Yayasan Kebajikan Negara YKN berjaya meraih 2.03 juta ringgit sempena Majlis Makan Malam Amal Payung Kasih. Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah YKN Tan Sri Syarizat Abdul Jalil berkata, dana tersebut dikumpul melalui program tanggungjawab sosial korporat dalam pelbagai bentuk oleh beberapa syarikat. Antaranya Tenaga Nasional Berhad yang telah menyumbang RM914,000 ringgit bagi penubuhan Anjung Kasih YKN di Hospital Serdang. Anjung Kasih YKM memberi kemudahan penginapan percuma kepada anggota keluarga pesakit yang sedang menerima rawatan di hospital dan waris pesakit yang tidak mampu untuk menyewa tempat penginapan berdekatan. Sehingga kini terdapat 8 buah Anjung Kasih di beberapa lokasi seluruh negara seperti Hospital Selayang, Selangor dan Hospital Tuanku Jaafar Negeri 9. Perkhidmatan itu telah mendaftarkan seramai 40,733 orang awam. Selain itu, dana tersebut akan digunakan bagi menaja baik pulih pusat rawatan dialisis YKN selain untuk pembelian mesin dialisis. Turut berangkat hadir pada majlis ini Tengku Puteri Sri Lela Wangsa Pahang, Tengku Tan Sri Maryam Sultan Ahmad Shah yang wakili pemangku Raja Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah.